Waalaikumsalam. Ada apa kau saya ni? Cuba tengok saya duduk mana. Mestilah besi. Salah. Nanti aku buat lah. Itu betul awak. Ada mana ni? Tak ada lah. Saya kat airport. Awak dah balik? Tak bagi tahu saya pun. Sajalah. Saya nak surprise awak. Awak ni sama gini. Kita jumpa. Jumpa? Bila? Kat mana? Kejap lagi lah. Dekat kafe tempat biasa. Situ. Boleh. See you soon. Alright, bye. Bye. Champagne.